Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dalam Berita Pagi Sarawak edisi Jumaat 8 Mac. Sarawak menyasarkan untuk menjana 10 gigawatt GW tenaga menjelang tahun 2030. Pimpin Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johaitun Openg berkata, kesemua tenaga itu diperoleh daripada sumber tenaga boleh diperbaharui yang diterkai Sarawak pada masa kini. Saya telah arahkan SCB untuk menjana 10 gigawatt by the year 2030. Looking at the reaction of Datuk Sabini, I think he can. Dia ada confident lah. But you must remember, this one is not only hydro, plus solar, plus gas turbine. And then I have a feeling biomass within now and 2030 we may get one plant on biomass producing mungkin between 1 to 1.5 gigawatt. Tambahnya, banyak negara menyokong usaha pembangunan teknologi hijau dan Sarawak perlu merebut peluang ini. I have 19 ambassadors from EU and they are going to set up what they call European Investment Bank. And they are funding renewable and green energy. Tidaknya ada 10 billion euros for ASEAN. If you can get about 1 billion euro pergi ke Sarawak, it's about berapa ya? 6 billion ringgit. 6 billion ringgit. NGO in euro, who are very sensitive on this, are giving support for European to help countries that produce renewable energy. Datuk Patinggi Abang Johari berkata demikian dalam sidang media selepas melawat Kota 2 Hydro Mini di Lawas. Sementara itu, dalam majlis berasingan, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari menggesa umat Islam mengukuhkan perpaduan dan meningkatkan ilmu pengetahuan. Ia penting untuk memperkukuh kerjasama dan meningkatkan kemahiran serta kepakaran. Pendekatan pentadbiran kerajaan negeri sangat baik yang dibangunkan pemimpin terdahulu dan diteruskan sehingga sekarang yang membawa kepada perubahan ekonomi. Tambahnya, masa depan yang ditentukan generasi muda perlu berlandaskan pegangan agama untuk sama-sama menyumbang kepada pembangunan masyarakat di negeri ini. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata demikian pada majlis perasmian tilawah dan menghafaz Al-Quran peringkat negeri Sarawak di Dewan Suara Limbang. Seramai 12 qari dan 9 qariah menyertai pertandingan itu pada kali ini, manakala 24 peserta lagi dalam kategori menghafaz Al-Quran. Kerajaan Sarawak telah meluluskan peruntukan sebanyak RM4 juta bagi menaik taraf kemudahan sementara di Kompleks Immigration, Custom, Kuarantin dan Keselamatan ICQS, Sungai Tujuh, Kuala Baram, Miri. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata dana yang diluluskan itu bagi menyelesaikan masalah kesesakan kenderaan sekaligus melancarkan pergerakan trafik di ICQS tersebut. Menurut beliau, agensi-agensi kerajaan di ICQS berkenaan juga memohon peruntukan untuk pembaharuan secara interim sementara menunggu projek di bawah rancangan Malaysia ke-13. Agensi di sini berkendakkan pembaharuan secara interim sementara menunggu projek di bawah rancangan Malaysia ke-13. Kita di Sarawak, kita rasa bertanggungjawab untuk memudahkan pergerakan daripada Brunei ke Sarawak dan secara interimnya mereka berkendakkan dana supaya mereka dapat memperbaiki saluran untuk mereka yang datang ke Sarawak. Tambahnya, RM4 juta perlu diluluskan bagi menaik taraf kemudahan di Sungai Tujuh. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melawat ke ICQS Sungai Tujuh, Kuala Baram di Miri. Terdahulu, Premier Sarawak berkesempatan mendengar taklimat ringkas daripada Jabatan Immigration Malaysia dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia serta pembentangan pelan tindakan jangka masa pendek daripada Kementerian Pengangkutan Sarawak.
Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, MOTEK telah meluluskan sebanyak 61 projek untuk Sarawak sejak tahun 2020 hingga bulan lepas. Ketua Setiausaha MOTEK, Datuk Roslan Tan Sri Abdul Rahman berkata, pelaksanaan projek berkenaan melibatkan peruntukan sebanyak RM34.88 juta ringgit. Ia merangkumi projek-projek fizikal berskala besar dan penyelenggaraan kecil serta projek menaik taraf kemudahan infrastruktur pelancongan, kebudayaan dan warisan. Jelas beliau, penyediaan prasarana dan fasiliti kebudayaan yang kondusif dan praktikal akan dapat membantu ekosistem kebudayaan untuk tujuan penyemarakan seni, budaya dan warisan. Jelas beliau, penyediaan prasarana dan fasiliti kebudayaan yang kondusif dan praktikal akan dapat membantu ekosistem kebudayaan untuk tujuan penyemarakan seni, budaya dan warisan. Datuk Roslan menyatakan demikian dalam ucapannya pada majlis penyerahan dan lawatan projek menaik taraf dan membaik pulih kampung budaya Sarawak di Santubong, Kuching. Projek bernilai RM5 juta itu mula dilaksanakan dari Julai tahun lepas dan siap pada Januari lalu. Kerja-kerja naik taraf dan baik pulih melibatkan 11 buah rumah etnik, restoran di samping pembinaan sebuah jeti kayu. Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak merupakan agensi pelaksananya. Kontijen Para Sarawak dalam misi merampas semula gelaran juara pada Temasya Para Sukan Malaysia Sukma Sarawak ke-21 kelak. Timbalan Menteri Pembangunan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Muhammad Razi Sitam berkata, persiapan giat dilaksanakan bagi mencapai sasaran tersebut. Mengulas lanjut, Datuk Muhammad Razi berkata kesihatan atlet akan dipantau manakala bakat-bakat baharu akan dikenal pasti bagi merebut kembali tahta kejuaraan yang dirampas oleh kontijen Para Sabah pada Temasya Para Sukma di Johor pada tahun 2022. Kali ini kita kena berusaha betul-betul lah untuk mendapatkan kembali kejuaraan tersebut. Sebab itu saya kata latihan itu secara giat tapi hati-hati jugalah. Kita tidak mahu kehilangan atlet yang berpotensi. Ujarnya, senarai pendek nama atlet para yang layak akan diketahui pada penghujung Julai kelak melibatkan kira-kira 240 atlet dan 120 pegawai. Beliau berkata demikian kepada media selepas menerima kunjungan hormat daripada delegasi kontijen Sabah ke Sekretariat Para Sukma Sarawak di Bangunan Baitul Makmur 2 di Kuching. Delegasi diketuai Pengarah Majlis Sukan Negeri Sabah Muhammad Asneh Muhammad Nor dan Pengarah Jabatan Bilia dan Sukan Sabah Apuijan diberikan taklimat mengenai temasya itu yang akan berlangsung pada 20 hingga 28 September depan. Lawatan itu bertujuan bagi meninjau venue-venue sukan dan penginapan atlet-atlet. Temasya kali ini dijangka dihadiri 1,400 atlet para dan 600 pegawai dari seluruh negara. Bekas pembantu tadbir kewangan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Sarawak didakwa di Mahkamah Seksyen Kuching pada Khamis atas 31 pertuduhan pengubahan wang haram dan 3 pertuduhan pecah amanah berjumlah RM15 juta ringgit. Muhammad Zairul Arzwan Muhammad Syamsuddin Jaafar alias Ang Choi Tong bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap kesemua pertuduhan yang dibacakan di 4 mahkamah seksyen berasingan di Kuching. Bagi 31 pertuduhan kesalahan pengubahan wang haram dibuat mengikut seksyen 4-1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001. Tertuduh didakwa melakukan transaksi mencurigakan dari tahun 2020 sehingga 2022 dengan jumlah keseluruhan RM4.7 juta ringgit yang dipindahkan ke beberapa akaun miliknya. Sementara itu, 3 pertuduhan bagi kesalahan pecah amanah melibatkan gaji pekerja JKM Sarawak dibuat mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan. Pertuduhan membabitkan RM10.2 juta ringgit itu dilakukan pada sekitar tahun 2019 sehingga 2021. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin dan menetapkan 10 Mei depan untuk sebutan semula kes. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Seterusnya ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.